Daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, akan datang pada manusia tahun-tahun yang penuh dengan ketandusan, yakni kemarau panjang. Dan pada waktu itu si pendusta dikatakan benar. Orang yang berdusta berbohong, maka dianggap benar. Dan orang yang benar dikatakan pendusta, dilabelkan, dituduh dengan pendusta dan penjenayah dan sebagainya, dengan label-label yang tidak senonoh. Bahkan di orang yang benar, pengkhianat akan disuruh memegang amanah. Khianat, terang-terang pegang, dapat pegang amanah, diberikan jabatan ataupun mana jawatan. Dan orang yang amanah dikatakan pengkhianat. Orang yang benar-benar menarik manusia kepada jalan Allah dituduh sebagai pengkhianat. Ini jelas menunjukkan mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang disebutkan berlaku. Yang ini mereka tidak diberikan jawatan yang sepatutnya untuk memegang jawatan yang sepatutnya diberikan kepada mereka itu yang amanah sebenarnya. Dan yang berpeluang berbicara hanyalah golongan yang ruwaibidah. Sahabat bertanya, apakah ruwaibidah ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Rasulullah menjawab, orang yang kerdil dan sebenarnya dia itu hina dan tidak mengerti urusan orang ramai. Hadis diriwayatkan oleh Ibnu Majah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, la taqumus sa'atu hatta yafidal malu wa tazharul fitan wa yaksurul harj. Qalu mal harju ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Qal al-qatlu salasan. Rawahu Ibnu Majah. Daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata Rasulullah SAW bersabda, hari kiamat tidak akan terjadi sehingga harta benda melimpah ruah dan timbul fitnah ujian kepada keimanan dan banyak terjadi al-harj. Sahabat bertanya, apa itu dikatakan al-harj wahai Rasulullah SAW? Dan baginda Rasulullah SAW menjawab, peperangan demi peperangan demi peperangan. Mana menyusul akhir zaman, peperangan akan berlaku dengan begitu hebat. Serangan demi serangan, negara bergolak sebab mereka merebut benda yang nak ditinggal. Kepuasan nafsu mereka melampaui batas. Akhirnya peperangan yang tidak dapat makna dielakkan akan berlaku, begitu rancang. Dan satu lagi hadis baginda sallallahu alaihi wasallam, Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taqumus sa'atu hatta yataqarabaz zaman wa takunu sanaka syahr wa syahru kal jum'ah wa takunu jum'ah kal yaum wa takunu al-yawm kas sa'ah wa takunu sa'ah qaddar mati binar, qaddar mati binar. Dan ini memang jelas sedang kita rasakan. Ya, ini sangat-sangat terasa pada hari ini. Artinya di Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, tidak akan terjadi kiamat sehingga masa terasa pendek. Ya, masa terasa sekarang kita rasakan. Tambah-tambah kalau sewa rumah cepat-cepat bayar. Ibu bayar nak bayar lagi, bayar lagi. Ya, memang terasa sangat. Maka setahun dirasakan seperti sebulan. Ya, ni nak tukar tahun kan, nak tahun baru pula. Rasa tak lama lagi. Sebulan akan dirasakan macam seminggu je. Ya. Kita rasa 2 minggu kuliah kata baru lagi. Kejap-kejap aja. Dan akan rasa lebih pantas lagi. Sehingga seminggu pula dirasakan seperti sehari. Dan sehari dirasakan sebagai 1 jam. Dan 1 jam dirasakan seperti kilatan api sebentar saja. Macam pancaran api. Tak, kita pentik lighter kita macam mana. Sekejap je. Keterangan dia. Masa akan terasa berlalu begitu pantas, cepat sekali. Belum sempat kita berbuat apa-apa, tiba-tiba masa sudah terlewat. Sehingga banyak urusan yang belum dapat diselesaikan. Kita seakan-akan sibuk, tetapi kita tidak faham apa yang sedang kita sibukkan. Dan kalau kita lihat jam, dia pusingan dia sama. Tak ada jam terlaju pusing. Nampak saya tak ada. Macam biasa, tapi suasana tuan. Kita diburu masa dan ia berlalu dengan cepat. Sehingga tidak ada urusan yang dapat kita selesaikan. Inilah yang dimaksud dengan pendeknya masa. Dan kalau segi, ada juga ulama yang mentafsirkan kehasilan tu cepat. Macam kita nak kontak dulu, nak jumpa seorang, kena telefon, jalan kaki, naik kenderaan. Sekarang hujung jari 1 minit sampai. Ya, jarak jauh yang memerlukan masa lama untuk sampai. Sekarang tak perlu, ujung jari je. Satu dunia dia boleh pergi. Itu menandakan setengah daripada perubahan tanda-tanda kiamat yang jelas. Dan benda ni tak pada elak sebab dia tanda. Dan setengah mereka itu mereka yang musyahadah yang akan hak ta'ala. Dia musyahadah mana memandang dalaman dia tadi tu. Kemudian daripada mendapat mereka akan wujud akuan. Dipandang pada makhluk baru datang. Tuan bukakan. Kemudian sekalian mereka itu mana ahli musyahadah. Itu menuntut petunjuk sekalian mereka itu dengan segala bekas, mana segala makhluk yang menjadi kesan, ataupun dipanggil wujud orang yang memberikan bekas, mana muasir wallahu ta'ala. Dan orang namakan musyahadah ini dipanggil syuhudul wahdah fil kasrah, memandang wahdah yang tunggal Allah dalam memandang yang banyak. Artinya musyahadah mana akan wujud yang satu dalam yang banyak. Senang dia punya ringkas dan misal. Satu dari banyak. Kita pandang dengan mata luar kepada yang banyak. Apa dia? Yang banyak batang pokok, dahan, ranting, daun tu banyak. Kita pandang daripada sebatang pokok durian, ya, maka kita nampak yang satu. Apa dia? Biji benih. Kita tengok pokok durian, kita nampak ini berasal dari satu biji benih. Itu maksudnya. Jadi hati kita memandang kepada biji benih dia. Ketiga mana? Ketiga mata zahir kita memandang yang luar pokok ni, yang banyak dahan, kayu, ranting macam-macam. Satu.
Sebaliknya pula kita memandang yang banyak dalam yang satu. Memandang banyak apa kehasilan. Kita makan buah durian musangking, kita tengok biji ni, kita tanam biji ni kalau tanam dia akan keluar sebatang pokok. Itu maksudnya. Yang kita pandang kepada biji benih, nampak sebatang pokok yang banyak. Itu maksudnya. Jadi pandang kepada sekalian makhluk, terus tumpu rohani kita pada satu, dia je. Atau kita pandang ahad, dia dulu, sab, kemudian turun ke bawah, nampak makhluk semua. Kita pandang rakyat, kita nampak ada sultan. Kita jumpa sultan, kita kata mesti ada rakyat. Ada itu maksudnya. Pandang satu pada yang banyak, pandang banyak pula pada yang satu. Walhasil dua-dua ni digunakan sebagai cara musyahadah. Maksud dia takkan terlepas dari yang satu, iaitulah Allah Subhanahu wa taala. Dan dinamakan pada pula yang pertama itu dengan martabat orang yang tadalli. Artinya turun dari atas ke bawah. Ya, atas dia turun ke bawah. Itu maknanya. Atas dia naik kemudian turun ke bawah pada makhluk. Dan dinamakan kedua taraqi. Artinya naik dari bawah ke atas. Pandang daripada makhluk terus ke Tuhan, itu dipanggil apa? Taraqi. Kalau tadali dipandang kepada kebesaran Tuhan, kemudian Tuhan memandang makhluk Tuhan, itu dipanggil tadali. Itu di antara. Walhasil dua-dua ni adalah cara yang digunakan untuk merapatkan lagi dan mengangkat martabat makrifat seseorang kepada Ta'ala. Dan memandang dia perlu suasana ialah terang. Kalau kita padam je api tak boleh baca kitab ni, gelap kan. Maka terang dia apa sebenarnya? Nur zikri. Sebab tu kena banyak zikir. Pusing ke mana pun ulama bahas kemuncak dia apa? Kasratul zikr. Iza kasural zik kasural anwar, wa iza kasural anwar safat asrar, wa iza safat asrar kana ma'allahi qarar. Bila banyak zikir, teranglah kalbi dia. Bila terang kalbi dia dan sir dia, maka layak dia berhampiran dengan Tuhan. Maknanya duduk dalam makam makrifat dan kurbi dengan Allah Ta'ala.